Sebelum itu, selamat sejahtera saya ucapkan kepada pensyarah kita, Puan Aisyah. Nama saya Fadila Stipen dan nomor metrik BB201104336. Prestasi sesebuah organisasi dapat didefinisikan sebagai hasil yang mencerminkan kecakapan atau ketidakcakapan organisasi dari segi aspek image korporat, kecakapan, dan prestasi keuangan. Salah satu faktor yang mempengaruhi prestasi organisasi ialah faktor luaran. Faktor luaran merupakan perkara di luar sesebuah organisasi itu, di mana ia dapat memberi kesan kepada organisasi sama ada berunsurkan positif maupun negatif. Oleh itu, terdapat 4 faktor luaran yang mempengaruhi prestasi sesebuah organisasi, yaitu ekonomi, teknologi, persaingan, dan sosial, serta terdapat beberapa langkah yang perlu dilakukan oleh organisasi bagi mengatasi faktor luaran ini. Antara faktor luaran yang mempengaruhi prestasi organisasi ialah faktor ekonomi. Dalam hal ini, keadaan ekonomi sesebuah negara sentiasa berubah dari semasa ke semasa, di mana kadangkala mengalami pengembangan dan kadangkala mengalami penguncupan. Keadaan ini menyebabkan organisasi terpaksa mengubah suai rancangan organisasi, yaitu membentuk semula dasar bagi mencapai matlamat baru agar dapat memenuhi keperluan ekonomi semasa. Keadaan ekonomi yang mengalami keadaan positif dapat memberi keuntungan kepada organisasi untuk terus berkembang setanding dengan organisasi yang lain. Manakala keadaan ekonomi yang sedang merosot atau sedang mengalami kemelesetan dapat memberi impak yang negatif kepada perkembangan organisasi, seperti mengecilkan skala perniagaan, kekurangan modal, atau bahkan muflis. Sebagai contoh, pandemi COVID-19 yang sedang berlaku pada ketika ini yang melanda di negara ini, di mana keadaan ini telah memberi impak yang besar kepada ekonomi negara dan secara tidak langsung telah memberi kesan kepada perkembangan sesebuah organisasi itu. Tambahan pula, kemelesetan yang berlaku kesan daripada pandemi ini menyebabkan pihak majikan terpaksa membuat keputusan untuk memberhentikan beberapa orang pekerjanya. Oleh itu, jelaslah bahwa ekonomi merupakan salah satu faktor luaran yang amat penting dan dapat mempengaruhi prestasi sesebuah organisasi itu. Selain itu, teknologi juga merupakan faktor luaran yang mempengaruhi prestasi sesebuah organisasi itu. Umum mengetahui bahwa teknologi merupakan sebagian besar tenaga kerja pada masa kini. Penggunaan teknologi sentiasa berubah dan diperbaharui, di mana keadaan ini telah mengubah cara sesebuah organisasi itu menjalankan perniagaannya selama bertahun-tahun, seterusnya memberi kesukaran kepada organisasi untuk terus mengikuti perubahan ini. Faktor teknologi ini juga memberi kesan terhadap pengurusan sumber manusia, yaitu cara sesuatu kerja itu dilakukan atau jenis kemahiran yang diperlukan untuk melakukan sesuatu kerja itu. Oleh itu, pihak majikan perlulah menyediakan program-program pembangunan sumber manusia bagi membantu para pekerjanya memperoleh kemahiran yang dapat memenuhi tuntutan teknologi baru. Namun begitu, teknologi ini juga dapat memberi kebaikan kepada organisasi, di mana organisasi dapat menjana keuntungan dan menghasilkan keperluan yang diperlukan oleh pelanggannya. Dengan keadaan sedemikian, jelaslah bahwa menerapkan penggunaan teknologi dalam budaya organisasi amat penting untuk mengembangkan dan mengekalkan organisasi yang maju dan canggih. Di samping itu, faktor luaran yang turut mempengaruhi prestasi organisasi ialah persaingan. Hal ini demikian karena persaingan yang wujud ini dapat mempengaruhi keputusan yang dibuat oleh sesebuah organisasi itu. Dalam persaingan wujud dua situasi, yaitu sama ada organisasi itu berjaya ataupun gagal. Oleh itu, pihak majikan dalam organisasi haruslah sentiasa peka dengan tindakan atau strategi pesaing. Maklumat berkaitan dengan amalan pengurusan sumber manusia seperti pentadbiran pampasan, pengambilan dan pemilihan, latihan dan pembangunan, serta perancangan sumber manusia amatlah diperlukan oleh organisasi bagi memperoleh kelebihan daya saing. Dalam persaingan yang wujud antara organisasi, ia dapat memberi kebaikan kepada organisasi karena dapat membawa inovasi, perkhidmatan pelanggan yang lebih baik, kepuasan, pemahaman pasaran utama, dan pemahaman mengenai organisasi itu sendiri. Manakala kelemahan yang wujud daripada persaingan ini ialah
Apabila sesebuah organisasi itu tidak bersedia untuk bersaing dan berubah dalam pasaran yang kompetitif, maka organisasi akan lebih cenderung untuk mengalami kerugian, seterusnya menjejaskan prestasi organisasi. Oleh itu, faktor persaingan yang wujud antara organisasi dapat memberi impak kepada prestasi organisasi itu. Seterusnya, sosial juga merupakan faktor luar yang dapat mempengaruhi prestasi sesebuah organisasi itu. Hal ini demikian karena pendapat dan harapan masyarakat, yaitu pelanggan kepada organisasi, menyebabkan sesebuah organisasi itu terpaksa menilai semula cara pengoperasian organisasi. Dalam hal ini, sekiranya pelanggan mempunyai tanggapan yang negatif kepada organisasi, maka keadaan ini akan dapat mempengaruhi prestasi sesebuah organisasi itu. Tambahan pula, pelanggan juga mempunyai harapan yang tinggi terhadap sesebuah organisasi itu, di mana mereka berharap agar sesebuah organisasi itu bertanggung jawab secara sosial. Tanggung jawab sosial ini merangkumi pelbagai aspek seperti jangkaan masyarakat, promosi kepelbagaian, kelestarian, dan standar etika yang tinggi, di mana kesemua perkara ini amatlah penting dan perlu dimasukkan dalam budaya organisasi bagi menjamin perkembangan organisasi yang berterusan. Tuntasnya, jelaslah bahwa faktor sosial juga dapat mempengaruhi prestasi sesebuah organisasi itu. Faktor luaran yang dapat memberi kesan terhadap prestasi sesebuah organisasi ini amatlah membimbangkan sekiranya ia tidak ditangani dengan baik. Oleh itu, terdapat beberapa langkah yang perlu dilakukan oleh organisasi bagi mengatasi faktor luaran ini. Antara langkah yang perlu dilakukan oleh organisasi bagi mengatasi faktor luaran ini ialah sentiasa peka dengan maklumat terkini. Hal ini demikian karena banyak perubahan harian dan maklumat terkini yang berlaku dari semasa ke semasa, seperti aspek industri, ekonomi, sosial, politik, dan masyarakat, di mana keadaan ini memerlukan organisasi untuk sentiasa peka dalam memastikan kelangsungan sesebuah organisasi itu. Oleh itu, sesebuah organisasi itu perlulah mempunyai pasukan sumber manusia bagi mengikuti perkembangan maklumat terkini ini. Sebagai contoh, maklumat terkini tentang case COVID-19, di mana keadaan ini telah memberi impak yang besar kepada ekonomi negara, dan seterusnya telah memberi impak yang besar kepada organisasi sekiranya organisasi tidak bertindak pantas dalam menghadapinya. Setelah mengetahui maklumat terkini ini, pasukan sumber manusia yang dipertanggungjawabkan haruslah berkongsi penemuan mereka dengan pihak atasan, seterusnya bekerja sama dalam mengambil tindakan proaktif bagi menangani masalah yang dihadapi. Ringkasnya, sesebuah organisasi itu perlulah sentiasa peka dan mengambil berat terhadap maklumat-maklumat terkini yang sedang berlaku dalam negara bagi memastikan kelangsungan organisasi terjamin. Di samping itu, organisasi juga perlulah memperkasakan program pendidikan dan latihan dalam organisasi. Era globalisasi kini telah menuntut negara agar membangunkan sumber manusia yang mempunyai ciri-ciri cilik dan mahir dalam menggunakan teknologi komunikasi dan maklumat, yaitu ICT, serta mampu untuk bersaing di peringkat global. Dalam hal ini, sesebuah organisasi perlulah meningkatkan pelaksanaan program pendidikan dan latihan ICT agar para pekerja lebih mengetahui dan mahir dalam mengaplikasikan ilmu teknologi dalam organisasi seiring dengan arus pemodernan. Oleh itu, jelaslah bahwa program pendidikan dan latihan dalam organisasi amatlah penting bagi meningkatkan prestasi organisasi. Selain itu, sesebuah organisasi itu juga perlulah mempergiatkan inovasi dan kreativiti dalam organisasi. Dalam menghadapi persaingan, organisasi itu perlulah melakukan beberapa perubahan maupun pembaharuan dalam aspek mengurus, mencipta, dan menghasilkan produk, serta perkhidmatan baru yang lebih berkualitas melalui inovasi dan kreativiti. Keadaan ini akan dapat mendatangkan manfaat kepada kemajuan organisasi yang lebih progresif, mengoptimumkan kos penggunaan sumber bahan mentah, seterusnya memberi impak yang positif kepada sesebuah organisasi untuk terus berkembang.
Oleh itu, pihak organisasi perlulah bertindak pantas dan saling bekerja sama dalam menghasilkan produk baru yang mempunyai nilai tambah yang tinggi, serta cakap dan berkesan dalam memenuhi kehendak pasaran bagi memaksimumkan keuntungan. Contohnya, melalui pelaksanaan penyelidikan dan pembangunan. Dengan keadaan sedemikian, inovasi dan kreativiti yang dipergiatkan lagi dalam organisasi merupakan penentu utama dalam mewujudkan pembaharuan organisasi yang inovatif, kreatif, dan cakap untuk terus bergerak maju ke hadapan. Akhir sekali, langkah yang perlu dilakukan oleh organisasi bagi mengatasi faktor larang ini ialah menjalin hubungan yang baik secara berterusan dengan pelanggan. Dalam hal ini, sesebuah organisasi itu perlulah menjalin hubungan secara berterusan dengan pelanggan, di mana keadaan ini dapat memberi manfaat kepada perkembangan sesebuah organisasi itu. Pelanggan merupakan faktor luaran yang sangat mempengaruhi operasi sesebuah organisasi itu, karena tanpa pelanggan, kebanyakan organisasi adalah tidak wujud. Sekiranya organisasi mempunyai hubungan pelanggan yang baik, maka organisasi dapat mengetahui dan memenuhi kehendak dan keperluan pelanggan dengan lebih baik. Dengan keadaan sedemikian, kehendak dan keperluan yang dipenuhi ini membolehkan organisasi mendapat maklum balas yang positif daripada pelanggan, seterusnya dapat mengembangkan lagi operasi sesebuah organisasi itu. Oleh itu, jelaslah bahwa menjalin hubungan yang baik secara berterusan dengan pelanggan amatlah penting bagi memastikan prestasi organisasi sentiasa berkembang dari semasa ke semasa. Kesimpulannya, jelaslah bahwa faktor luaran yang mempengaruhi prestasi sesebuah organisasi itu, yaitu ekonomi, teknologi, persaingan, dan sosial, amatlah penting dititik beratkan oleh organisasi bagi menjamin perkembangan organisasi yang berterusan. Oleh itu, setiap pekerja dan majikan dalam organisasi perlulah berganding bahu dalam menangani faktor luaran yang dapat memberi kesan negatif agar prestasi organisasi dapat dikekalkan maupun ditingkatkan dari semasa ke semasa. Itu saja daripada saya. Sekian dan terima kasih.